Ekonomi Islam ialah satu sistem yang berteraskan tauhid, syariah dan akhlak. Ia bukan semata-mata tentang pengurusan sumber ekonomi tetapi juga tentang bagaimana manusia menggunakan harta dengan penuh tanggungjawab kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Prinsip utama ekonomi eh, Islam ialah keadilan, amanah dan keberkatan. Dalam Islam, harta dianggap sebagai amanah Allah SWT kepada manusia, bukan milik mutlak individu. Oleh itu, manusia bertanggungjawab mengurus harta dengan cara yang halal, telus dan memberi manfaat kepada masyarakat. Sistem ekonomi Islam menolak riba, roro, tidak kepastian, penipuan dan amalan monopoli yang menindaskan. Dalam konteks semasa, ekonomi Islam telah berkembang pesat melalui institusi kewangan Islam, zakat, wakaf dan koperasi berasaskan syariah. Semua ini berfungsi untuk membina sistem ekonomi yang adil, beretika dan berpaksikan nilai kemanusiaan. Assalamualaikum, nama saya Madya Bitironi dan pada hari ini saya akan memulakan pembicaraan kita berkenaan bidang ekonomi dalam Islam dengan tajuk pertama yaitu riba Berdasarkan tugasan 1 dan tugasan 2, saya telah memilih tajuk yaitu riba punca kemiskinan Berikut pula adalah sorotan pengajaran video tersebut yaitu pertama, memahami masuk riba dari segi syarak kedua, mengetahui dalil Al-Quran dan As-Sunnah Al yang berkaitan dengan riba. Ketiga, mengkaji kesan-kesan riba terhadap kehidupan umat Islam. Keempat, menjelaskan perbezaan antara riba dengan jual beli. Dan akhir sekali, mengenali alternatif sistem kewangan yang bebas daripada riba. Seterusnya adalah riba pada zaman Rasulullah SAW, di mana setelah orang Arab Madinah memeluk agama Islam dan bandar itu dikuasai oleh orang, oleh orang Islam di bawah pimpinan Nabi Muhammad SAW, baginda telah memerangi amalan riba. Baginda telah mendengar orang-orang Islam daripada melakukan kegiatan ekonomi yang berbentuk dengan riba. Mereka pun menuju ke arah kehidupan yang sempurna yang berteraskan perpaduan dan kerjasama. Dengan itu, mereka telah berusaha dengan gigi untuk membina sebuah negara yang aman dan makmur. Bagi umat Islam, sikap memusuhi riba ini semakin bertambah kuat dan menyeluruh apabila sampai wahyu Allah Subhanahu Wa Taala kepada Rasulnya. Wahyu itu menerangkan kesan riba yang akan menimpa mereka yang mengamalkan sistem ini apabila dibangkitkan di akhirat kelak. Sebagaimana yang terangkan dalam Al-Quran Surah Al-Baqarah ayat 275 yang bermaksud seperti berikut. Orang yang memakan, orang yang memakan ataupun mengambil riba tidak dapat Bangun melainkan seperti bangunnya orang yang kerasukan caitan lantaran gila, karena mereka yang demikian itu adalah sebabkan mereka berkata, "ataupun pendapat sesungguhnya jual beli itu sama dengan riba, padahal Allah telah menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba." Maka orang yang telah sampai kepadanya larangan daripada Tuhan yang telah diamal dahulu sebelum larangan, dan urusnya terserah kepada Allah. dan bilang siapa yang kembali mengamalkan riba selepas larangan maka orang itu adalah penghuni neraka dan mereka kekal di dalamnya manakala untuk hasil dapatan berdasarkan video pengenjuran ini jumlah penonton adalah 32 manakala bilangan like 2 Okay, saya Nur Suhaillah Anis Binti akan meneruskan uh, perbincangan kita pada hari ini dalam bidang ekonomi dari segi timbangan Berdasarkan tugasan satu dan tugasan dua saya telah uh, memilih tajuk timbang adil rezeki berkat Sebagaimana yang kita lihat ini merupakan uh, video penganjuran saya uh, untuk tugasan 2. Seterusnya adalah sorotan pelaksanaan program penganjuran. Okay. Apa yang terdapat dalam video tersebut adalah apa itu ketidakadilan dalam timbangan. Okay. Dalam Islam telah menjelaskan uh, dalam timbangan kita mesti adanya sifat jujur sifat amanah dan tanggungjawab okey yang kedua adalah bukti larangan Allah Subhanahu Wa Taala yang mana uh, surah al-mutaffifin ayat 1 hingga 3 telah menjadi uh, bukti bahwasanya Allah melarang kita untuk mencauki ketidakadilan dalam timbangan dan yang ketiga adalah kisah teladan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mana Rasulullah ni merupakan contoh teladan buat kita semua dan Rasulullah ni mempunyai kepribadian yang unggul yang patut kita contohi. Okay. dan dalam video ini juga uh, mempunyai peranan individu, masyarakat dan kerajaan dalam menangani isu ketidakadilan dalam negara. Seterusnya timbangan pada era Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam satu peristiwa yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah melalui sebuah pasar di Madinah. Baginda melihat seorang peniaga menjual gandum di bahagian atas kelihatan kering dan elok, tetapi apabila baginda mencelup tangannya ke dalam timbunan gandum itu ternyata, ternyata bahagian bawahnya lembab dan rosak. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Apakah ini wahai pemilik kandung? Peniaga itu menjawab, "Wahai Rasulullah, ia terkena hujan." Baginda pun bersabda, "Mengapa kamu tidak meletakkan ia di atas supaya orang ramai dapat melihatnya?" Sesiapa yang menipu maka dia bukan daripada kalanganku hadis riwayat muslim hadis ini sangat penting untuk kita renungi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan hanya memberi amaran kepada penipu kepada terhadap penipuan berat seperti mengubah alat timbangan tetapi juga menyembunyikan kecacatan barang yang diang, pun dianggap penipuan. Ini membuktikan bahawa Islam mengangkat tinggi prinsip kejujuran dan keadilan dalam urusan jual-beli. Hasil dapatan kajian uh, berdasarkan video penganjuran yang saya telah lakukan, uh, jumlah penonton adalah sebanyak 13 orang dan, bila, uh, dan mendapatkan bilangan like sebanyak 3. Seterusnya kita pergi kepada refleksi terhadap video penghancuran yang saya telah lakukan. Yang pertama adalah kekuatan. Uh, kekuatan yang pertama adalah video uh, video ini boleh ditonton oleh khalayak ramai, yang mana uh, saya uh, membuatkan video ini membuat um, uh, video ini menggunakan media sosial, yang mana setiap khalayak boleh menontonnya. Uh, tanpa ada had bilangan. Yang kedua ada boleh tonton bila-bila masa. Hal ini kerana apa ni video ini uh, tidak dilakukan secara secara langsung dan boleh diulang-ulang pada bila-bila masa. Yang kedua ada percuma. Percuma. mana Saya menggunakan uh, apa ni platform YouTube yang mana apa ni tidak mengenakan sebarang bayaran. seterusnya kita pergi kepada kelemahan. Kelemahan pertama adalah kurang maklumat. Apa ni? Yang mana apa ni maklumat perlu dikaji uh, secara lebih mendalam. Yang kedua adalah video ini agak bosan. Hal ini kerana kurangnya grafik yang menarik yang mana apa nih video ini jadinya animasi animasi yang dapat menarik minat penonton yang kedua yang ketiga adalah kurang mahir dalam menggunakan aplikasi editing dan YouTube hal ini menyebabkan apa nih editing video tu tidak mempunyai banyak grafik grafik yang menarik dan kurang uh, tarikan daripada penonton. Okay. Yang kita, uh, seterusnya kita pergi kepada cadangan mengatasi Berka, uh, yang pertama adalah perlu mengkaji lebih banyak bahan maklumat supaya video ini dapat um, menjadi sebab bahan rujukan kepada khalayak ramai. Uh, yang kedua adalah um, Mempelajari cara menggunakan teknologi dengan orang yang lebih mahir, hal ini supaya video ini dapat diedit dengan menarik. Dan yang ketiga adalah perlunya meningkatkan kreativiti. Hal ini supaya kreativiti ini penting kerana dapat menarik minat khalayak ramai untuk menonton video. Yang terakhir kita akan masukkan uh, kepada langkah-langkah uh, untuk mengukuhkan uh, mengukuh uh, akhlak masyarakat uh, pada masa kini uh, dari aspek uh, timbangan yang adil. Yang pertama adalah perlu menguatkuasa undang-undang dan etika perniagaan. Hal ini supaya para peniaga uh, tidak uh, berani atau takut untuk melakukan sebarang penipuan. Okay. Yang kedua adalah memberi pendidikan dan kesedaran moral se seawal usia. Hal ini kerana didikan uh, didikan pada awal ini boleh memberi pencegahan awal terhadap masyarakat untuk mengelak daripada ketidakadilan dalam uh, timbangan dan yang kedua adalah masyarakat perlu mencontohi akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hari ini kita mengetahui bahawa usnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni mempunyai akhlak yang mulia yang mana menjadi contoh teladan untuk kita menjadi seorang yang positif dan menjauhi sebarang perkara-perkara negatif. Baiklah, seterusnya saya Nadia Safia akan meneruskan perbincangan kita pada hari ini iaitu berkenaan dengan bidang ekonomi dari aspek zakat. tajuk yang saya pilih berdasarkan tugasan satu dan tugasan dua ialah zakat tonggak kesejahteraan golongan fakir miskin. Berikut merupakan video penganjuran yang telah saya laksanakan bagi tugasan dua. Sorotan pelaksanaan program penganjuran iaitu apa itu zakat, di mana saya telah memberi sedikit pengenalan mengenai zakat dari segi maksud, hukum, waktu pelaksanaan zakat dan juga dan jenis zakat. Yang seterusnya ialah bagaimana zakat menjadi tonggak kesejahteraan golongan fakir miskin di mana saya telah memberi tahu mengenai peranan zakat dalam membantu golongan fakir miskin. Baik, saya akan mulakan dengan zakat pada era Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meletakkan asas yang kukuh dalam konteks pentadbiran zakat. Nabi sallallahu alaihi wasallam memperkenalkan prinsip pengasingan kuasa, pengagihan tuhan, pengagihan tugas, perekodan dan elemen penguatkuasaan dalam pengurusan zakat. Baginda mengamanahkan Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu untuk menjaga dan mengagihkan harta zakat manakala Zubair bin Al-Awwam radhiyallahu anhu dan Al-Jam bin Al-Sud radhiyallahu anhu ditugaskan sebagai pendaftar dan juru audit. Utab bin Usaid radhiyallahu anhu pula dilantik sebagai pengurus zakat di Kota Mekah bagi mencatat kemasukan harta Nabi SAW melantik Mu'akib bin Abi Fatimah radhiyallahu anhu untuk mencatat panimah. Zubair bin Al-Awam radhiyallahu anhu pula mencatat harta peralihan zakat. Uzaifah bin Yaman radhiyallahu anhu mencatat hasil kemasukan dari Hijaz dan Abdullah bin Rawahah radhiyallahu anhu mencatat kemasukan dari Khaibar. Dalam aspek pengagihan zakat, Nabi sallallahu alaihi wasallam meletakkan satu piawaian yang kukuh kepada siapakah yang patut diberi zakat dan siapa yang ditegah menerima zakat. Dengan adanya piawaian itu, hal ini telah memudahkan kepada fakir miskin menentukan kriteria penerima zakat serta meletakkan prioriti ke atas asnaf. Baginda sallallahu alaihi wasallam juga telah mengamalkan konsep al-fauran iaitu segera Harta zakat yang dikutip perlu segera diagihkan dalam waktu yang singkat. Baginda menguruskan sendiri harta zakat dengan dibantu oleh amil-amil yang dilantik. Dengan konsep menyegerakan agihan ini, maka setiap kali adanya harta masuk, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam segera mengagihkan untuk kepentingan kaum muslimin. Baiklah, seterusnya kita akan masuk kepada ahlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupan seharian. Kehebatan ahlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini tiada tandingannya dengan manusia lain. Hmm, hal ini jelas dapat dilihat daripada kisah Sayyidina Aisyah yang telah ditanya oleh seorang badui mengenai ahlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka beliau menjawab, ahlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah seperti al-Quran. Itu hadis riwayat Bukhari dan Muslim justeru meletakkan Al-Quran dan As-Sunnah Al-Quran dan As-Sunnah Nabi sebagai panduan hidup merupakan ahlak mahmudah bagi orang yang beriman dan bertakwa. Ahlak yang dimiliki oleh Rasulullah SAW merangkumi seluruh kehidupan yang dilalui oleh baginda SAW seperti suka memaafkan, berhati-hati, bertolak ansur, sabar, adil, penuh kasih sayang dan rendah hati dalam semua perkara sudah pasti semua perlu menjadi pegangan yang menyeluruh bagi umat yang kehausan ahlak dan juga nilai Islam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga seorang yang sangat berhati-hati dalam mengagihkan zakat yang diterima. Baginda untuk memastikan zakat terbabit diterima oleh golongan yang berhak. Baiklah, kita akan masuk pada hasil dapatan berdasarkan video penganjuran di mana saya telah pun meraih jumlah tontonan seramai 54 orang dan juga bilangan like iaitu 16 orang. Saya juga telah mendapat komen-komen yang positif berdasarkan video penganjuran yang saya telah laksanakan baru-baru ini. Dan seterusnya ialah refleksi berdasarkan video penganjuran saya baru-baru ini. Yang pertama iaitu kekuatan di mana uh, video video tersebut boleh ditonton oleh semua pihak. Di mana kandungan video di dalam video tersebut adalah bersifat umum dan sesuai untuk pelbagai lapisan masyarakat dan bukan hanya tertumpu kepada pelajar IPG sahaja. Hal ini telah menyebabkan maklumat dan info yang disampaikan dalam video dapat uh, menyumbang ataupun memberi manfaat kepada semua penonton. Yang kedua ialah mempunyai sari kata. Kehadiran sari kata ataupun subtitle memudahkan penonton untuk memahami isi kandungan video dengan lebih jelas, terutama mereka yang mempunyai masalah pendengaran. Sari kata juga dapat membantu penonton untuk mengikuti isi yang ingin disampaikan dengan lebih fokus serta dapat membantu penonton dalam memahami istilah penting dengan cepat. Yang ketiga ialah penggunaan visual yang ringkas dan mudah difahami. Video yang disusun dengan penggunaan gambar yang sesuai. Baiklah kita akan masuk kepada kelemahan iaitu yang pertama ialah kelemahan dalam penggunaan ICT di mana video uh, yang dilaksanakan adalah kurang menarik kerana um, disebabkan oleh uh, kekurangan ataupun tidak mahir dalam penggunaan ICT. Yang kedua ialah kualiti teknikal yang lemah di mana audio terdengar seperti bunyi yang bising, gangguan bunyi latar yang agak mengganggu dan juga suara penganjur yang tidak konsisten. Termasuk juga gambar yang kabur disebabkan oleh percayaan yang kurang baik. Dan yang ketiga ialah kurang interaktif atau pelibatan terhadap penonton. Di mana penonton menjadi pasif akibat kurang akibat video hanya memfokuskan kepada perkongsian sahaja. Baiklah kita masuk pada cadangan bagi mengatasi masalah tersebut. Yang pertama ialah meningkatkan pengetahuan dalam ICT dengan mendapatkan bantuan atau tunjuk ajar dari rakan yang menguasai ICT sekaligus dapat meningkatkan kreativiti diri. Yang kedua ialah menggunakan alat yang dapat meningkatkan kualiti video seperti mikrofon serta pencahayaan yang baik. Dan yang ketiga ialah memberikan soalan-soalan atau tugasan kepada penonton agar video menjadi lebih menarik. Baiklah, yang terakhir kita akan masuk kepada cadangan untuk mengukuhkan ahlak masyarakat pada masa kini yang berkaitan dengan zakat. Yang pertama ialah pendidikan dan kesedaran agama di mana pihak sekolah, masjid dan institusi agama perlulah mempergiat program pendidikan zakat seperti ceramah, bengkel atau kempen kesedaran mengenai kewajipan untuk menunaikan zakat. Hal ini menyebabkan masyarakat akan lebih memahami hikmah zakat dan menunaikannya dengan penuh tanggungjawab serta ikhlas. Yang kedua pula ialah galakan melalui media sosial iaitu menggunakan platform digital untuk menyebarkan kisah kejayaan penerima zakat dan juga kepentingan zakat dalam membentuk ahlak. Hal ini akan menyebabkan uh, golongan muda akan lebih berminat ataupun menarik minat untuk menunaikan golongan muda untuk menunaikan zakat dan menanam nilai empati serta tanggungjawab sosial. Dan yang ketiga ialah pengurusan zakat yang telus dan efisien iaitu lembaga zakat perlulah memastikan ketelusan dalam kutipan dan agihan zakat dengan memanfaatkan teknologi dan juga laporan awam. Kesannya, keyakinan masyarakat akan meningkat sekaligus menggalakkan lebih ramai pembayar zakat. Baiklah, itu sahaja pembentangan perbincangan daripada kumpulan kami. Sekian, terima kasih.